Baik, seterusnya berkaitan dengan wudhu. Tolong perincikan wuduk yang sempurna, kerana ramai yang berwuduk dengan tidak sempurna, sama ada yang remaja, muda dan tua. Lagi satu, tolong tegur ramai yang solat tidak sempurna, cepat. Dan last sekali, ramai yang tak suka berjemaah, terutama di R&R, shopping kompleks dan sebagainya. Maaf tuan-tuan, sebenarnya hal ini ya, wuduk memang, kalaupun Quran sebut, hadis pun sebut, ulama sebut, okay? Dalam Quran contohnya, kalau Allah kata apa? Famsahu biwujuhikum, basuh muka. Ulama-ulama mensyarahkan muka ialah kawasannya daripada tempat tumbuh rambut atas sampai ke dagu, cuping telinga sampai ke cuping telinga. Itu maknanya kawasan muka, satu. Yang kedua, wa aidiyakum ilal marafiq, dua tangan kamu hingga ke siku. Ini kawasan. Ini mungkin tak sepenuh ada orang syam. Air tak kena sini. Tak kena belakang ni. Itu tak sepenuh tu. Kalau tu kita nak gosok ni. Itu soalan tadi tu. Jangan permudahkan wuduk. Sebab saya nampak ada orang buka paip syam. Ya. Padahal sini kena. Belakang sini. Dia mesti sampai ke siku sini. Satu. Tak kena gosoklah. Kalau kena gosoklah, lalu kalau kena tak apa. Takut tak kena, main Z. Takut tak kena, tak sampai sini. Dua. Yang ketiga, apa tu lagi? Wa masbiru usikum, basuh kepala. Ini masalah. Saya perhati tengok anak-anak muda yang rambut panjang tu. Yang rambut juntai demi air set dengan rambut hujung tu. Kenapa Allah kata wamsahu biru'usikum? Kenapa dia tak kata wamsahu bisyu'urikum? Dia tak kata basuh rambut, dia basuh kepala. Kenapa Allah suruh basuh kepala? Maknanya kalau Allah kata basuh rambut, macam mana keluar botak? Macam mana? Rambut tak ada. Maka sebab tu Allah kata wamsahu biru'usikum, basuh kepala. Maksud dia, orang yang tak ada rambut, basuh kepala. Yang ada rambut, basuh rambut di atas kepala. Mentang-mentang rambut dia panjang, dia pergi siapa yang ujung saja. Mana sah wuduk? Sama saya pernah cakap mengenai tahalul haji. Bergunting dan bercukur. Cukur rambut di atas kepala. Tapi saya nampak ramai dekat kaum wanita bila nak tahalul, dia ambil rambut, dia tarik panjang keluar. Dia tarik keluar, sah dia gunting. Sah tak? Ini rambut dia keluar kawasan kepala. Gunting rambut di kawasan kepala. Sama dengan wuduk. Sapu kepala makna dia basuh rambut di kawasan kepala. Bukan pergi sapu rambut hujung tu. Basuh sapu kepala. Nasib baik mana Syafi'i kata basuh sebahagian kepala. Kalau Maliki kata sapu seluruh kepala. Itu beza dia. Akhir sekali, wa arjulakum ila ka'bain, kaki. Kadang-kadang main ngulur kaki tu, hujung tumi tak kena pun. Celah jari tak kena pun. Dia kata wuduk yang tak sempurna. Bila tak rata air seluruh anggota wuduk, maka wuduk tak sah. Bila wuduk tak sah, dia pergi semayang. Semayang sah tak? Bukan tak sah, haram perbuatan dia. Semayang tanpa wuduk. Maka tuan-tuan, ingat, nak ambil wuduk, jangan pandang ringan. Pastikan kawasan muka di mana, kawasan tangan tang mana, kawasan kepala tang mana. Saya nampak anak-anak muda kadang-kadang dia pergi tinggi rambut, rambut panjang. Alik cek hujung rambut tu. Yang rambut juntai dekat pipi tu. Mana boleh? Sapu kawasan kepala. Tak apalah Imam Syafi'i kata sapu kawasan bahagian kepala. Sapu sebahagian kawasan kepala. Maliki kata sapu semua. Lepas tu orang Maliki dengan orang India dia ambil wuduk. Dia sapu semua kepala dia. Maliki, ini Syafi'i sebahagian saja. Tapi kalau sapu rambut hujung juntai, tak sah wuduk dia. Tak sah wuduk dia semayang, saya pun tak sah. Allahualam. Lepas tu dia kata minta tolong tegur ramai orang yang solat tak sempurna, cepat. Solat. Yang laju. Ini pun satu masalah penyakit. Ya. Sembahyang. Saya nak cakap panjang kan, tu masa tak izinkan. Tuan-tuan. Ulama' fiqh kata tambak ninah. Satu rukun yang terasing Sebab tu tuan baca fiqah, ada kitab fiqah atau rukun sembahyang, ada 14. Kitab ni kata rukun sah salat ada 13. Macam mana berlainan ni? Yang kata 14 itu ialah tamakninah tu rukun yang asing. Adapun yang kata 13 diletakkan setiap intiqalat, setiap pergerakan. Allahu Akbar, ada tamakninah. Ini tidak Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira wa subhanallah bukan tawasila. Mana tamakninahnya? Habis baca walam yakul lahu kufuwan ahad. Allah, ada tamakninahnya. Bukan walam yakul kufuwan ahad Allahu Akbar. Mana tamakninahnya? Nak rokok ada tamakninah. I'tidal ada tamakninah. Kadang-kadang saya nampak ada orang yang tidak tak sampai bertegak pun. Subhanallah alhamdulillah Allahu Akbar. Tak sah sembahyang. Berhilang tamakninah. Maka sebab itulah sembahyang tuan-tuan, jangan pandang ringan. Saya bimbang dan takut tuan-tuan yang sembahyang ni. Nabi kata apa? Qala Rasul, kam min qaimin hazzuhu min salatihi at-ta'bu wan nasbu. Berapa ramai orang semayang, kata Nabi. Ramai semayang. Tuan-tuan semayang. Hazzuhu min salati, apa yang dia dapat? Penat, letih, apa pun tak ada. Sebab mungkin semayang dia tak sah, mungkin semayang dia Allah tak terima. Bila tak sah, tak terima, rekod semayang dia zero, kosong. Pasal apa? Semayang tak ikut Nabi. Semayang ikut suka. Kita maaf saya tegur sikit, tegur sikit. Dalam hal sembahyang Nabi sebut dengan sabdanya qala Rasul, sallu kama ra'aitumuni usalli. Dalam hal sembahyang kata Nabi, kamu kena sembahyang ikut macam mana aku sembahyang. Hal lain tak apa. Tapi sembahyang kamu kena ikut macam mana aku sembahyang. Itu hadis sahih, riwayat Bukhari Muslim. Sallu, sembahyanglah kamu. Kama ra'aitumuni usalli, macam mana kamu tengok aku sembahyang, macam itu kamu kena sembahyang. Tapi soalnya bila kita tengok Nabi sembahyang? Tuan-tuan pernah tengok Nabi sembahyang? Habis macam mana? Kita tak payah pandang fizikal dia. Tak payah batang tubuh dia. Tengok hadis dia. Hadis menceritakan direct kepada kita macam mana Nabi sembahyang. Tapi kita tak faham, tak tahu, tak bagi tahu. Contoh, macam mesti maaf ya. Dalam tu hadis yang diriwayat oleh 5 imam. Satu hadis yang diriwayat oleh 5 imam kecuali Ibni Majah. Kita boleh sebut 5 imam ni suka dia. 5 imam, kita baca lebat hadis. Bukhari, Muslim, Ahmad, Nasai, Ibni Majah. Itu sebut 5 imam tu. Kecuali Ibni Majah. 4 imam meriwayat hadis ini daripada Abu Hurairah. Abu Hurairah kata, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza kabbara rafa'a yadayhi khazwa mankibaihi wa kadhalika yaf'alu 'inda ar-ruku'i wa 'inda al-i'tidali. Ini hadis sahih riwayat 5 imam kecuali Ibni Majah. Kata Abu Hurairah, Rasulullah bila dia memulakan sembahyang, idza kabbara, dia takbir, dia kata Allahu akbar, rafa'a yadayhi, dia angkat tangan dia, khazwu mankibai, sentan kan? Apa? Sentan apa? Ni khazwu mankibai sentan kan? Telinga dan tapak tangan ke hadapan. Yang kita buat? Yang kita macam mana? Ha, tuan-tuan, kita kebanyakannya yang pintu telinga tu pasal apa? Ikut siapa? Ikut siapa? Ikut suka lah. Kenapa tak ikut Nabi? Kebanyakan kadang-kadang Allah. Saya pernah sekali saya tegur dalam ceramah saya, betul sebelah saya dia start usolli fadlan marib. Allah, ikut siapa ni? Nabi bukan duduk sini, Nabi duduk mana? Kenapa tak ikut Nabi? Korang jawab. Tuan, wa kadzalika yaf'alu, sama Nabi buat. Macam mana dia takbir tu ihram, macam itu dia buat, sama. Masa dia nak rokok, masa yang tidak. Ulama fiqh ambil hadis ini nak beritahu kita angkat tangan hanya 3 tempat. Tu Nabi sebut, Nabi buat angkat tangan hanya pada 3 tempat. Mana? Takbiratul ihram, rukuk dan i'tidal. 3. Imam Syafi'i tambah lagi satu, ba'da nas. Dia kata Nabi angkat tangan juga masa bangun daripada tahiyat awal. Jadi 4 lah. Takbiratul ihram, rukuk, i'tidal, bangun daripada. Lain daripada itu tak boleh angkat tangan. Termasuk bangun daripada sujud tak boleh angkat tangan. Bangun daripada sujud sejadah tak boleh angkat tangan. Bisa nampak ada orang angkat tangan. Pagi jemaat kita buat sujud sejadah. Nak sujud pun tak ada angkat tangan. Bangun sujud pun tak boleh angkat tangan. Sampai duduk istirahat pun tak boleh sujud sejadah. Tapi orang tak faham, ada tengok dia bangkit dari sujud sejadah, dia duduk istirahat. Tak boleh angkat tangan, tak boleh istirahat pun tak boleh. Yang boleh 4 tempat saja. 1, ulama tasawuf pula kata hadis ni bukan cerita tempat angkat tangan, tapi cara angkat tangan. Cara angkat tangan Nabi bila angkat tangan macam kita lah, Allah ada pause tak? Konti tak? Nanti tak? Ataupun Allah Akbar gitu kan? Allah ada paus tak? Maka sama nak rokok pun Allah Akbar. Yang tidak pun sana Allah Akbar. Itu cara Nabi kita. Kita benda rokok Allah Akbar. Yang tidak Allah Akbar. Dah benda ni. Benda ni banyakkan. Ikut siapa? Ha? Ikut suka. Kenapa tak ikut Nabi? Inilah tuan-tuan, bab semayang tadi. Banyak kita semayang ikut suka. Itu belum cakap pasal bacaan lagi. Yang melibatkan rukun. Minta maaf, saya tegur sikit. Okay. Nabi bila baca ala semayang dia, diriwayatkan, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza qara'a al-Quran waqafa fi kulli ru'usil ayn. Itu hadis. Nabi bila dia baca Quran, lebih-lebih lagi dalam semayang dia baca Fatihah tu rukun tu, dia akan wakaf pada tempat-tempat yang ada budak-budak tu. Tu Nabi Bismillahirrahmanirrahim. Ada budak tak? Mesti. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ada budak tak? Mesti. Siratal ladzina an'amta alaihim. Ada budak tak? Belum mesti? Belum mesti? Kebanyakan imam, minta maaflah ya. Pergilah mana-mana masjid pun, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim. Ada orang, ada budak tak? Pasal berhenti situ tak boleh berhenti. Sehingga ulama-ulama Quran kata sahabat berhenti situ ada alamatut tasyabbuh, ada tanda-tanda tasyabbuh, tanda-tanda subhat, mengelirukan. Sebab Fatihah 7 ayat bukan 8. Fatihah berapa ayat? Berapa ayat? Allah sebut dengan firman-Nya sab'ul masani, 7 ayat Fatihah. Tapi kita baca jadi 8. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Fatihah 8 ke 7. Inilah. Terus saya kata anak kita ni, minta maaf lah ya, kan cakap jahil orang marah belakang. Ada orang tersinggung. Saya faham. Kalau botik ni jahil ni, tak faham. Sepatutnya situ tidak ada bulat. Tak ada wakaf, jangan berhenti. Kadang-kadang setengah-setengah imam pula tempat ada bulat tak berhenti, tempat tak ada bulat dia berhenti. Ada setengah-setengah imam pun, tak semualah, masjid tak ada kot. Dia start bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu ada bulat tak? Berhenti apa? Tempat yang bulat bila buat lama belum tu tak berhenti, tempat tak ada bulat dia. Berhenti. Ada berlaku tak? Inilah. Jahil. Kata jahil marah kan? Ya, bagi sebab itulah saya kata tuan-tuan semayang ikut Nabi. Tak tahu, tak faham, panggil ustaz mengajar macam mana Nabi semayang. Malah ni satu saja. Kalau boleh tuan-tuan angkat tangan. Saya pernah orang tanya dengan saya, waktu saya semayang, saya takbir, Allahu Akbar. Saya nak rokok, Allahu Akbar. Saya i'tidal, sami Allahu liman hamidah, Rabbana walak. Ada orang tanya saya, pernah tanya, Ustaz, kenapa Ustaz angkat tangan lama sangat? Itu Nabi buat, saya kata itu cara dia. Yang kita semua ni bila nak rokok, Allahu Akbar. I'tidal, Allah Maha Besar. Benar ni. Benar. Ya. Ui, kebanyakan. Ha, tengoklah kejap Imam Yashak, kejap lagi tengok. Lepas tu Pak Imam sekali. Takbir, Allah Akbar. Allah Maha Besar. Benar. Angkatlah dia elok paus, berhentilah sekejap. Takbir, Allahu Akbar. Nak rokok, Allahu Akbar. I'tidal, sami Allahu liman hamidah, Rabbana walak. Tak boleh ke? Paus, berhenti sekejap, tak boleh. Tak boleh juga. Tengoklah kejap lagi. Jadi itulah maknanya sembahyang jangan pandang remeh. Jangan pandang ringan, Pak Nabi suruh ikut dia. Okey? Wallahu a'lam.